Tenang station. Tikutlah. Habis tu tikut. Habis parking mana nak? Okay. Cepat, call teacher. Mari ke sini lah. Oh, pengetua. Oh, mak pengetua. Okay. Nadia, Nadia. Tenang station. Situ tandas juga. Yeah. Kau tahu? Tak tahu. Jom masuk. Cik macam apa? Roti tu ada roti. Mana pek kau? Inilah orang belajar ekonomi dia main phone. Abang kau tu nak kau kan? Mana ada ni eksperimen. Baik kau orang duduk kat taman tu. Entah. Kau nak nampak ni di sini dah lahirnya usahawan. Cepatlah eh. Eh leh. Zaki. Oh Zaki. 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 Sini. Boy. Inilah. Ambil phone dah. Kenapa tak ada ni? Entah. Untunglah naik kereta cikgu. Untunglah. Entah kita jalan kaki je. Balik sekolah lah. Bye. Bye. Nadia. Cepat. Nadia nak cuca eh? Bye Nadia. Nadia tak payah. Nadia tak payah. Kau bertenggek kat atas ni. pasang ni. Kasut roda. Bye.